467 individu ditahan atas pelbagai kesalahan ingkar arahan PKPP semalam. Daripada jumlah itu, 460 telah dikompaun, manakala 6 individu direman dan 1 dijamin. Antara kesalahan ingkar arahan PKP termasuklah yang masih mendahului kesalahan adalah tidak memakai pelitup muka seramai 182 orang, iaitu tidak memakai pelitup muka di tempat ramai. Jadi saya amat berharap supaya rakyat mematuhi SOP ini. Ini merupakan SOP asas, iaitu memakai pelitup muka bila keluar di tempat ramai. Dan tujuan dia adalah untuk melindungi tuan-tuan dan puan-puan sekalian juga. Untuk Op Benteng pula, 58 pendatang asing tanpa izin parti berjaya ditahan serta 2 bot dan 2 kenderaan berat dirampas. Daripada 24 Julai sehingga semalam, hampir 50 individu kembali ke tanah air melalui pintu masuk sempadan antarabangsa. Daripada jumlah tersebut, lebih 9,000 sedang menjalani kuarantin wajib di 72 hotel dan 16 premis lain termasuk Institut Latihan Awam serta institusi pengajian tinggi swasta di seluruh negara.